Selamat malam, salam sejahtera. Ini ulasan yang mungkin Anda tunggu-tunggu selama ini. Apa nasib Muhyiddin selepas ini? Itu persoalan yang ditanya oleh netizen kepada saya hari ini. Mereka personal message ataupun bertanya kepada saya melalui komen dalam konten saya yang terkini. Mereka bertanya satu soalan. Apa sudah jadi dengan Muhyiddin? Dan Kemana arah tuju muhyiddin selepas ini? Mereka ada yang mengatakan kesian pada muhyiddin. Ada yang mengatakan muhyiddin kena karma. Muhyiddin sudah kena balas karma akibat daripada perbuatan beliau bersekungkul dalam langkah Shiraton untuk menjatuhkan pakatan harapan. Dan bersama Azmin Ali, mereka juga mengatakan uh, muhyiddin yasin tersalah langkah ini apabila mereka bertanya kepada saya mereka kata apa halatuju dan kemana Muhyiddin selepas Abdul Hadi Awang Presiden PAS dilihat tula, telah mula bersepakat berkahwan dengan Tun Mahathir Muhammad yang selama ini kita ketahui Tun Mahathir dan juga Hadi Awang merupakan musuh seteru politik yang tak pernah aman antara mereka banyak sangat ideologi yang berbeza. Namun kenyataan daripada hati awang mengatakan banyak perbezaan tetapi persamaan yang dicari kata beliau merujuk kepada persahabatan terkini mereka berdua. Manakala Muhyiddin Yassin pula terkapai-kapai entah ke mana selepas ini. Lebih-lebih lagi hari ini Anwar Ibrahim sendiri menyatakan bahawa Beliau harap dapat menjalinkan persaudaraan dengan Hadi Awang Apabila kenyataan ini muncul, netizen mula bertubi-tubi uh, bertanya kepada saya melalui komen konten Mereka tanya, kalau betul Anwar Ibrahim dapat menjalin hubungan dengan Hadi Awang? siapa yang akan rugi kata mereka adakah Hadi Awang akan bersama dengan Anwar Ibrahim dapat menjalinkan persaudaraan itu persoalan mereka jawaban saya mudah pada saat-saat kebelakangan ini kita dapat melihat perubahan dinamika di dalam Parti PAS yang mana selama ini Parti PAS tidak pernah berkawan, tidak pernah bersahabat pun boleh jadi sahabat kepada parti PAS. Kalau anda masih ingat dalam perikatan nasional dahulu dalam langkah Shiraton, mereka telah pun bersama dengan AMNU dan selepas itu mereka pula bersama dengan Mahdir Muhammad. Dan jangan dilupa, PAS rupa-rupanya pernah juga bersahabat dengan DAP satu ketika dahulu. Jadi saya fikir tiada mustahil bahawa Hadi Awang akan tiba-tiba buat Yuten dan bersahabat pula dengan Anwar Ibrahim apabila mereka mula rasa bahawa Anwar Ibrahim mula diterima di Malaysia khususnya di negeri-negeri naungan PAS persoalan besar ialah apa nasib dengan Muhyiddin Yassin ialah kan Hadi Awang dah bersahabat dengan Mahathir Anwar Ibrahim pula nak bersahabat dengan Hadi Awang. Kalau Hadi Awang terima persahabatan itu, habislah Muhyiddin Yassin. Jadi, itu sebabnya apabila Zahid Hamidi mengatakan, tidak mustahil Perikatan Nasional akan menemui retak pecah belah. Tidak mustahil PAS akan menduakan parti bersatu ataupun perikatan nasional dan tidak mustahil PAS akan membiarkan Muhyiddin terkapai kesendirian dengan itu apalagi harapan yang ada pada Muhyiddin Yassin memandangkan Anwar Ibrahim sendiri mahu menjalin persahabatan dengan Hadi Awang itu sebabnya ada orang yang uh, memberikan komen mereka kata Muhyiddin Yassin kena balasan tula kerana ada yang kata uh, Muhyiddin telah pun uh, menyebabkan kejatuhan Pakatan Harapan menjadi pengkhianat dalam lingkar Siratun kata mereka. Ada juga yang mengatakan bahawa kerana tindakan Muhyiddin Yassin yang membelakangi titah kebawah duli yang maha mulia di Pertuan Agong. Ketika dalam krisis politik pada bulan November yang lepas untuk membentuk kerajaan perpaduan, Muhyiddin Yassin dan Hadi Awang melalui Perikatan Nasional menolak titah yang dipertuan agung menolak cadangan yang dipertuan agung untuk membentuk kerajaan perpaduan. Sehingga kini apa yang Muhyiddin dapat semuanya kerugian belaka. Bayangkan kalau Muhyiddin pada waktu itu mengambil langkah bersahabat dengan pakatan harapan menolak perbezaan menolak sentimen yang lain kalaulah Muhyiddin Yassin bersepakat dengan Anwar Ibrahim 83 kerusi campur dengan 73 kerusi apa yang jadi mereka akan membentuk kerajaan yang paling kuat sudah mencapai dua per tiga di parlimen. Tambah lagi GPS, tambah lagi dengan GRS, maka kerajaan yang dibentuk tentulah kerajaan yang paling stabil dan tentulah mereka juga akan mendapat laba di dalam peruntukan dan juga lantikan-lantikan menteri. Tapi itulah orang kata, kadang-kadang tamak itu selalu rugi. Dalam membina, usaha membina semula negara dan mengelak daripada kegagalan, Perdana Menteri Anwar Ibrahim berharap hubungan silaturahim dengan Presiden PAS Abdul Hadi Awang dapat dijalinkan semula. Berkongsi harapan tersebut, pendakwa bebas Wan Ji Huan Husin berkata, hasrat murni Perdana Menteri itu dibuat pada pertemuan bersama dua anak bekas Menteri Besar Kelantan, oleh arham Nik Abdul Aziz Nikmat semalam. Dalam pada Perdana Menteri bertanya kabar berkenaan perkembangan terkini berkenaan dua anak Tok Guru Nik Abdul Aziz. Selain itu Perdana Menteri ada menyebut berkenaan semangat persaudaraan antara beliau dengan rakan-rakan teman-teman lama beliau termasuk Tuan Guru Presiden PAS Abdul Hadi Awang. Perdana Menteri berharap sangat ia atau hubungan persaudaraan berlaku antara beliau dengan Presiden PAS selain sikap PAS dalam menanggapi isu-isu yang dibangkitkan agar tidak menggagalkan usaha membina negara kata beliau lagi. Wan JI berkata demikian mengulas lanjut berhubung pertemuan Anwar bersama Nik Omar, Nik Abdul Aziz dan adiknya yang juga bekas ahli Parlimen PAS, Nik Muhammad Abdul. Pertemuan itu mencetuskan tanda tanya di kalangan pemerhati politik kerana umum mengetahui kedua-dua adik-beradik itu saling bermusuhan dalam politik. Nik Abdul pada masa ini merupakan ahli jawatan kuasa PAS pusat. Bagaimanapun dia digugurkan oleh PAS sebagai calon parti itu pada PRU lalu. Hubungannya dengan Nik Omar diketahui renggang selepas abangnya itu membuat keputusan menyertai Amanah kerana tidak bersetuju dengan pendirian PAS pada 2018 untuk bekerjasama dengan AMNO. Pada tahun yang sama, Nick Omar membuat keputusan menyertai amanah yang merupakan sebuah parti serpihan PAS. Pada PRU14, Nick Omar bertanding di kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Cempaka atas tiket PKR tetapi tewas pada PRU berikutnya. Untuk rekod, Abdul Hadi dan Anwar merupakan bekas pemimpin Angkatan Belia Islam Malaysia ABIM. PAS pernah bersama dengan DAP dan PKR dalam gabungan Barisan Alternatif bagi menghadapi pilihan raya umum 1999. Selanjutnya, DAP, PKR dan PAS membentuk Pakatan Rakyat pada April 2008 sebelum PAS meninggalkan gabungan itu pada 2015. Dalam perkembangan berkaitan, Wanji berkata pertemuan itu merupakan inisiatif Nurul Izzah Anwar dengan dia menjadi orang tengah. Semua ini adalah inisiatif dari Nurul Izzah. Beliau meminta saya menjadi orang tengah untuk berjumpa dengan Ustaz Nik Abdu. Pertemuan itu berlaku sehari sebelum Ramadan. Selepas pertemuan itu, pertama itu saya mencadangkan agar Ustaz Nik Omar dilibatkan sama katanya. Selain itu, Wan Ji mengulangi bahawa pertemuan tersebut juga sebagai usaha untuk meneruskan legasi Nik Abdul Aziz. Pertemuan antara Perdana Menteri dengan dua anak Tok Guru Nik Abdul Aziz, Ustaz Nik Omar dan Ustaz Nik Abdul adalah atas semangat untuk memastikan legasi Tok Guru. Nik Abdul Aziz dapat diteruskan dalam banyak aspek terutama dalam dua aspek besar. Pertama, pendidikan Islam dan kedua, politik yang berasaskan kemanusiaan dan persaudaraan tambahnya lagi. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa share video ini, tinggalkan komen anda. Kita jumpa lagi. Bye bye.